Salam Viral TV. 5 Adun UMNO Sabah bakal digantung. Cerita penuh. 5 ahli Dewan Undangan Negeri Adun UMNO Sabah dikatakan bakal digantung keahlian kerana memberikan sokongan terhadap kepimpinan Datuk Seri Haji Haji Noor dalam satu siri pergolakan politik di Sabah baru-baru ini. Menurut sumber, perkara tersebut merupakan antara agenda yang akan diputuskan dalam mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO yang dijadualkan pada Jumaat di Pusat Dagangan Kuala Lumpur WTCKL. Antara perkara yang dibincangkan esok hari ini dalam mesyuarat MKT ialah untuk mengantung keahlian Adun UMNO Sabah yang telah membelakangkan keputusan parti. Syailmi Yahya, Jasnidaya, James Ratib, Muhammad Arsad Bistari dan Yusof Yaakob sudah dalam senarai termasuk nama-nama lain di Semenanjung, kata sumber itu malam tadi. Tambahnya lagi, keputusan yang bakal dibuat itu turut mengambil kira kelangsungan UMNO dalam persada politik tanah air selain bertujuan untuk membersihkan parti daripada sebarang bentuk pengkhianatan pada masa hadapan. Tindakan 5 Adun ini dilihat sebagai pengkhianatan terbesar kepada parti. Sebelum menarik sokongan, mereka tidak menghadiri mesyuarat perhubungan negeri bersama ketua-ketua bahagian dan Adun yang lain, sebaliknya terus membelakangkan keputusan yang dibuat. Pembersihan juga bertujuan memastikan tiada lagi individu yang akan membelakangkan sebarang keputusan parti dan untuk memastikan UMNO mampu bergerak sebagai satu pasukan, tambah sumber itu. 5 Adun UMNO Sabah iaitu Syailmi Yahya Tanjung Keramat, Jasni Daya Pantai Dalit, James Ratib, Sugut, Muhammad Arsad Bistari, Tempasuk dan Yusof Yaakob, Sindumin pada 8 Januari mengesahkan sokongan terhadap Haji Ji melalui Akuan Bersumpah SD untuk meneruskan pentadbiran beliau selaku Ketua Menteri sehingga tamat penggal. Perkara tersebut sekaligus dilihat sebagai tindakan membelakangkan keputusan UMNO Sabah yang sebulat suara menarik sokongan terhadap kepimpinan Haji Ji yang didakwa tidak selari dengan Fasal 6, 3 dan 7. Perlembagaan Negeri Sabah pada 6 Januari lalu, kredit Awani. Sekiranya anda merasakan channel ini bermanfaat, jangan lupa share, like dan subscribe. Saya mendoakan agar kita semua sentiasa dipermudahkan segala urusan, dilindungi dari segala wabak penyakit dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin ya Rabbal Alamin. Sampai jumpa lagi.